Jawatan kosong, temuduga terbuka, ijazah, diploma, CJ. Sila hubungi. Matau mana matau? Sorry bang, sorry. Kita lorak je tadi. Lain kali, hujan dah tu tengok molek lah. Kau dengan Fafai ni lagi mana? Kira macam kita bang. Kijo? Kijo ke apa? Zamil lah ni tak kijo tu. Pas lo ni orang kijo ke apa bang? Tu, kau tengok tu. Yang aku tak kerja dah lah ni. Cuma tengok tu. Bukan macam Sah. Sah. Awek tu, awek tu. Dia tak cerai. Pak habis kerja ke apa? Aku. Come on lah. Mata-mata. Okey, jalan. Okey. Bah, duit doya bah. Benda sate bah. Masih bah.